Ah, baru on kunci. Hidup break. Ha? Hidup break. Ah, dia break. Morning. Kekok lah. Kaki nak letak mana semua tak tahu. Lagi lah. Lagi lah 3-4 round. No. Never mind. 3-4 round dulu. No problem. Nanti agaknya you pun nak beli. Slowly, tak apa. Feel the throttle. Feel the throttle. Abang ni tak ada motor kan? Ha? Ada motor? Dia ada lesen motor tapi dia tak ada motor. Dia drive. Tapi dengan benok tadi macam seram sikit. Yes. Saya seram ke? Dia lah, saya tak tahu. Saya belok ke je. Ya, dia belum dapat feeling. Dia dapat feeling. Lagi-lagi bang, lagi. Lagi-lagi. Haa. Kaki pun dah tak nak turun. Sekarang test kelajuan lah. Okay, you stop here first. You do one thing for me. You do one thing for me. Very easy. You go one round. You go ram down, go one round, go ram up back. Ram down, habis yang up ni mana? Ha? Yang up ni ram. Turun lah, turun, lepas tu pusing satu round sama, tingkat 6. Naik balik. Naik balik. Try. Morin. Morin. Kenapa kamu main nak lalu? Boleh, boleh. Nanti boleh try. No problem. Saya sekarang sama pecah ni. Kena adjust kaki. Ah, turun, try turun. Lain pusing satu round eh. Rear brake, rear brake. Jangan use front brake. Rear brake, man. Siapa Man? Ha? Nama? Saya Rizwan, dia Azman. So Wan lah. Azman. Okay, side stand kan sini. Side stand dia pegang. Tolak, baru jatuhkan. So dia yang barunya dia akan naik sendiri. So kita tak risau tentang stand tertinggal. So bila kita tengah corner, stand tertinggal nanti terangkat terjatuh. So dia tolak sendiri. Yang barunya lain tak boleh nak. Masa ni dah season ni saya lah. Dia bagi jauh. Ya.
Kalau tadi aku tengah main laju juga. Kalau laju juga, saya laju. So, Rizwan kena try? Saya tak boleh, sebab dia tak nak. Alamak. Dia sebab tu saya panggil dia, untuk dia testkan. Kena try lah, tak try tak tahu. Ya, dia kasi video, okey. Saya check yang dia. Ini nak kena faham this is mine. So mine I'm it's a bit different lah. This one can go out of the box is 30. Easily can go double the speed. Kalau biasa ni standard? Standard about 30 lah, 30. Tapi 30 dia laju je. Panjat bukit lain. Panjat bukit sama. Panjat bukit sama. Ini 1,600 lah. 1,600. Ini 1,600. Tapi dia punya speed lah. Throttle kita boleh adjust tak? Speed throttle atas kita. On our own pump. Ah, kita tak cakap ada adjust button ke aku nak 25 je jalan. Tak ada. Itu kira ada auto cruise. Ini kira macam your car lah. Same. You tekan lebih, dia pergi. Tekan kurang dia. You want a cruising speed, you akan adjust your pressure of your legs, then it will go 80 an hour. Something same. Kaki pun ada rest tepi lah. Lagi banyak space. Sebab tadi aku letak kepala. Lepas tu kurang kepala. Kalau I ni tinggi dari you, ada space nak letak kaki. I think I'm sure you have lah. No problem. Cuma seat you nak adjust, handle you nak adjust tinggi sikit. Satu je. Ni maaf lah, tak boleh adjust pasal tadi saya tukar hidrolik overcompensate dengan length dia. So terpendek. Bab modify ni. Kalau B2 ni stop tadi. Ada? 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 Saya tak cakap pun ada. Ada. Itu nanti dekat kedai kita boleh cerita. No problem. So, saya nak juga kawan-kawan sama-sama kan dekat sini. Dekat sini ke? Temnis. Ha, eh? Dekat lah. Dekat. Jom kedai kopi. Saya West Coast. West Coast sini je. Sini West Coast, Singapore Poly. West Coast. Sampai? Ni sebab tu saya cakap, atas bateri saja. Bateri is kena upgrade lah. Bateri dia busuk berapa dia? Oh, busuk memakai ribu sebenarnya. Ribu dia? Tapi kita ada option, bahawasanya boleh sikit-sikit lah upgrade. Ada option. Tak ada kita nak ni. Tak apa, gantung lah dekat tu, tak apa. Orang rumah punya. Alright. Jadi kalau saya ambil